Perdana Menteri mendedahkan sebanyak 96% syarikat Jepun mahu terus kekal di Malaysia. Jelas Datuk Seri Anwar Ibrahim berdasarkan tinjauan Pertubuhan Perdagangan Luar Jepun JETRO, separuh daripadanya ingin mengembangkan perniagaan mereka di negara ini. Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Tan Sri Azam Baki sahkan dua wanita warga China yang dikaitkan dengan kekecohan di balai ketibaan lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur minggu lalu sudah pulang ke negara asal pada Rabu selepas keterangan mereka diambil. Seorang kanak-kanak lelaki berusia 9 tahun maut selepas dipercayai dicekik oleh abang sulungnya yang berusia 14 tahun di rumah mereka di Kampung Bukit Piatu, Melaka Tengah. Kejadian disahkan Ketua Polis Daerah Melaka Tengah, Assistant Commissioner Christopher Patit. Ikuti liputan berita dan analisis Miloro setiap hari di saluran 501 dan astrawani.com.